terlubang. Member yang terlubang kita kena ambil. Inilah pengalaman yang tak dapat dilupakan. Kita nampak semuanya okey di surface. Mati jangan kata ni, oh rasa jatuh je ambil awak konten. Kesimpulannya, dengan sangkakan air yang tenang, dia ada buaya. Aduh. Okay, I'm good, okay. Okay, eh? I'm good, I'm fine. Jom cek-cek lho. Tak ada, eh? Alright. Terlubang, eh? Move on, move on. Assalamualaikum and welcome back to my channel, Niman BA Cyclo. Hari ni aku bersama kawan aku, Arif. Melayan train Bukit Naga di Sungai Long. Sungai train ni memang dahsyat lah. Memang teruk gila lah. Sesiapa yang kaki lompat ke apa ke, kaki ekstrim boleh try kat sini. Memang mencabar. Okay, kepada anda yang menonton video ni, saya ucapkan ribuan terima kasih. Dan jangan lupa untuk tekan butang subscribe, like dan komen pada video. Okay. Long shot. Long, long bing. Gravel boleh masuk. Syak lah, tayar je lah, kecil. Donkey tak apa, climbing tu. Climbing kan tayar licin. Climbing, donkey. Boleh lah. Dia punya usaha tu. Layan gravel ni. Kalau yang hari tu okey lah, tak taklah tertikal sangat. Straight lah. Baru naik. Baru naik jatuh sana jatuh sini. Kena kelawa ni. Tolak je lah. Tolak. Ni kata lah. Kata lah. Sikit lagi kot. Kalau ikut shot tadi mungkin sampai lah. It's a long way. It's a long, long way to the heaven. Inilah dia long. Inilah long dia. Hai. Ni kalau turun sedap eh. Ha? Turun. Turun mantap eh. Dia orang nak sampai atas. Tak lah. Laju dia. Tak laju dia orang. Tadi dia nak e-bike ke bang? Haa. Satu e-bike. E-bike special lah. Wah, tak boleh kata nak ke sini. Eh? Tak boleh kata nak ke sini. Haa. Dia tutup lah. Pandai dia. Tak nak kita make shot. Make long. Alhamdulillah. Aduh. Macam mana Rip? Okey tak? First time train dekat Bukit Naga. Memang naga bukit ni. Mencuba mencari route yang terbaik. So far so good. Doakan kami. Jaya. Okey. Okey, right. Tapi nanti ada clearing. Oh. That's when you reach the end, baru kita balik. Okey. Kita keluar balik jalan tadi lah. Tak lain. Jalan lain. Lain. So dia punya tail ikut celup lah. Tu dia keluar ke sana.
Ya. Yeah. Ada sign itu petunjuk yeah. Exit. Yeah. Exit ada. Sini okey lagi. Gravel boleh ho. Sini okey. Trail creds. Trail creds. Tadi nak jatuh dua kali dah. Adalah fikir hill. So mana lah panjat climb. Ha, lepas tu down hill. Licin lah. Ha, licin. Hari ni licin. Kaya ni tak cukup. So modest. Drift. Yeah, gravel bro. Shall we? Come. Okay. Can I go first? Alright. Can I go first? Can. I go last. Oh, that's obvious. You don't like the sound, is it? I'll stay further. Yeah. Okay, okay, bye. Bye. Tinggi ni. Gila ada orang. Oh, keluar sini, Ray. Oh, you jumpa jalan keluar. Nah, tadi ya. Boleh tahan juga, eh? Boleh layang lagi, ya. Taklah biasa-biasa. Taklah biasa-biasa. Balik masuk dia. Kan masuk orang atas. Kau okey? Sebelah sana, luar-luar, luar-luar. Dekat luar. Balik masuk. Mantap lah. Sungai long ni. Betul-betul long lah. Itu pun tak habis terlayan. Kalau habis tak apa. Berbelit-belit, belit-belit. Ramai usyok sikit, eh? Saya pancik, abang dan saya korang. Dia kena ramai usyok, eh?